Tiga wanita nyaris maut apabila kereta jenis Perodua Axia yang dinaiki hilang kawalan lalu terbabas di bahu jalan Kapit Som pagi tadi. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi Bomba Sarawak berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan sekitar jam 7.44 pagi. Orang awam yang berada di lokasi kejadian bertindak mengeluarkan ketiga-tiga mangsa yang berusia antara 25 dan 30 tahun sebelum ketibaan pasukan bomba. Seorang daripada mangsa mengadu sakit di bahagian dada, seorang lagi mengalami kecederaan di bahagian kaki manakala seorang mangsa tidak mengalami sebarang kecederaan. Kesemua mangsa kemudian dihantar ke hospital berdekatan untuk rawatan lanjut.